روح وقف جنبه ابو ماجد، روح وقف جنبه ابو ابو ماجد يلا تعال خلص سيبك وانا Tengok orang tu, tengok orang tu, orang gambar tu, orang kat sana tu, orang kat sana yang menyebab menggambar tu, orang kat sana tu. Tuan-tuan Mahathir kat Masjid Negara Kuala Lumpur. Okay. Kucing, kucing. Dapat kucing lah, kucing.